Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Yang saya hormati Tuan Pegawai PPD Hulu Perak, Cikgu Nasa dan semua penolong kanan bagi sekolah-sekolah di daerah Hulu Perak ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang sekali lagi semua. Jadi insyaAllah pada petang ini saya Cikgu Zulkifli selaku wakil daripada PT bagi Pencak Silat bagi daerah Hulu Perak ini akan memberikan sedikit penerangan berkaitan dengan pertandingan cabaran Pencak Silat KPM 2021 Peringkat Negeri Perak. Dan pertandingan ini akan diadakan secara atas talian. Pertandingan ini pada tahun ini bertemakan silat menjana keluhuran akal budi dan insyaAllah akan diadakan bermula daripada 12 Julai iaitu hari ini sehingga 20 Ogos 2021. Dan anjuran unit pembangunan bakat murid co-curriculum pasukan badan beruniform JPN Perak Jangkaan objektif pertandingan cabaran silat ini adalah untuk menguji tahap pencapaian diri pelajar dan kurikulum seni bela diri serta menguji kemampuan pelajar dalam menghayati seni silat sebagai warisan budaya bangsa. Seterusnya, menerapkan nilai-nilai murni melalui falsafah persilatan kepada generasi kini untuk mencapai aspirasi falsafah pendidikan kebangsaan. Yang ketiga, untuk menanam semangat kesukanan yang positif, memupuk semangat kerjasama dan toleransi dan seterusnya mencukil bakat baru untuk persediaan pasukan silat seni bagi tahun 2021. So, tema pada tahun ini adalah silat menjana keluhuran akal budi. Tema ini memberi gambaran bahawa silat merupakan satu instrumen untuk membentuk jati diri dan pembinaan sosial yang amat berkesan jika berjaya dimanfaatkan. So, untuk makluman semua, tarikh pertandingan bermula daripada 12 Julai 2021, bermula jam 8 pagi sehingga 20 Ogos 2021 jam 5 petang. So, cara untuk mendaftarkan penyertaan, peserta-peserta silat daripada setiap sekolah di daerah Perak ini hendaklah mengupload video pertandingan di YouTube dan mendaftar dengan link video tersebut ke Google Form yang akan diberikan. InsyaAllah saya akan berikan link Google Form ni dalam masa yang terdekat. Antara syarat penyertaan, yang pertama penyertaan adalah untuk pasukan daripada daerah-daerah PPD di Negeri Perak dan mewakili sekolah di daerah masing-masing. So, penyertaan adalah terdiri daripada pasukan lelaki dan perempuan, sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Peserta mestilah terdiri daripada murid yang sedang belajar di Sekolah Bantuan Penuh Kementerian Pendidikan Malaysia dalam Negeri Perak. Pesilat atau peserta hendaklah sihat dan bebas daripada sebarang penyakit yang kronik serta mempunyai perlindungan insurans. Dari segi kelayakan, usia penyertaan adalah mengikut darjah dan tingkatan seperti di bawah. Bagi kategori sekolah menengah, tingkatan 1 hingga tingkatan 6 dan bagi kategori sekolah rendah, tahun 4 hingga 6 sahaja. Tarikh akhir pendaftaran ialah, jadi kita cuba selaraskan di peringkat daerah dan negeri. Jadi bagi daerah Hulu Perak, tarikh akhir pendaftaran ialah pada 6 Ogos 2021 jam 5 petang dan bagi peringkat negeri pula adalah pada 20 Ogos 2021 jam 5 petang juga. So, pendaftaran penyertaan dengan cara memberikan link video yang telah diupload di YouTube dengan menggunakan Google Form yang akan diberikan oleh PT daerah iaitu saya sendiri, dan juga untuk peringkat negeri akan disalurkan kepada Setiausaha Cabaran Pencak Silat KPM 2021 JPN Perak iaitu Encik Fuad bin Ismail. Itu bagi pertandingan di peringkat negeri. Dari segi kategori pertandingan pula, bagi acara sekolah menengah, so ada dua kategori, seni tari silat dan seni tempur silat solo. So, penyertaan dia untuk putera ada 5 orang tari silat dan 5 orang tempur silat. 10 orang putera dan 10 orang puteri. Bagi kategori sekolah rendah pula, seni tari silat sama juga seperti sekolah menengah, 5 orang putera dan seni tempur silat solo 5 orang, 10 orang putera dan juga 10 orang puteri. Dari segi konsep pertandingan pula, format pertandingan ialah mengikut kategori seperti pertandingan silat seni sekolah-sekolah Malaysia dan tertakluk kepada pindaan semasa. Dari segi unsur kesan khas pada video persembahan tidak dibenarkan. Hanya audio muzik silat sahaja yang dibenarkan. Bermaksud, sebarang paluan muzik silat secara original adalah tidak dibenarkan
Jadi sebenarnya ini adalah selaras dengan hasrat MKN dan KKM untuk mengelakkan daripada sebarang penimbunan yang untuk berlaku. Jadi para peserta hanya dibenarkan menggunakan audio muzik silat sahaja. Kemudian tuliskan nama peserta dan acara di dalam video tersebut. So tidak perlulah menyatakan IC ataupun sewaktu dengannya. Okey, peserta hanya perlu menyatakan nama dan juga acara yang disertai. Rakaman hanya melalui sebuah kamera pada kedudukan yang statik sahaja di hadapan pesilat. Okey, dan tidak dibenarkan menggunakan kaedah zoom. Okey, dan juga semua perkara berkenaan perlu dipatuhi demi melancarkan tugasan penjurian dan teknikal pertandingan. So tidak juga kita benarkan untuk pesilat atau peserta mengkat dan juga mengedit ataupun menyunting rakaman pada video silat yang dihantar. Jadi rakaman penyertaan adalah asli tanpa sebarang suntingan dan menggunakan audio muzik silat sahaja. Dan untuk yang kedua pula, semua persembahan dinilai berdasarkan pemakaian seni tari silat dan seni tempur silat seperti pertandingan silat seni sekolah-sekolah Malaysia dan tertakluk kepada pindaan. Okey, sedikit informasi untuk seni tempur silat. Bukan bermakna pasangan silat tu perlu secara berdua. Jadi maknanya pesilat ini hanya memperagakan konsep seperti tempur silat tetapi secara individu ataupun secara berseorangan. Okey, seterusnya konsep pertandingan yang ketiga pula, beberapa pindaan dibuat untuk disesuaikan dengan situasi perintah kawalan pergerakan. Antaranya ialah masa persembahan atau masa peragaan yang dikira sebagai masa pertandingan ialah 3 minit tepat mengikut durasi video yang dirakam. Bagi seni tempur silat pula, peraturan seperti yang ditetapkan dalam buku peraturan pertandingan silat seni KPM. Peragaan dibuat oleh seorang peserta sahaja. Pakaian peragaan seperti yang ditetapkan dalam buku peraturan pertandingan KPM. Keluasan gelanggang pula adalah bebas dan penjurian adalah secara online. Panel juri akan dilantik oleh JPN Negeri Perak. Okey, insya-Allah. Okey, seterusnya dari segi bilangan penyertaan, setiap acara mestilah disertai oleh maksimum 5 orang pesilat mewakili daerah mengikut acara dan kategori masing-masing. Setiap penyertaan daerah ditentukan oleh AJK Pertandingan Daerah. Penyertaan maksimum keseluruhan ialah 40 orang, lelaki, perempuan, bagi semua acara. Cuma satu peserta hanya dibenarkan untuk menyertai satu kategori sahaja. So kalau contoh dia dah masuk seni tari solo, dia tak boleh masuk tempur dah. Sama juga peserta lelaki dan juga peserta perempuan. Satu peserta, satu acara sahaja. Dan pemenangan di peringkat negeri ataupun kemenangan di peringkat negeri akan ditentukan oleh panel pemilih ataupun juri yang telah ditetapkan untuk mewakili negeri ke peringkat kebangsaan. Dan akhir sekali, pesilat yang mewakili negeri ke peringkat kebangsaan akan dihubungi oleh pihak JPN melalui sekolah. Okey, dari segi pingat dan sijil pencapaian, bagi sekolah menengah, bagi acara kejohanan seni tari silat, putera-puteri, tempur putera dan tempur puteri, so kita akan memberikan sijil pencapaian bermula daripada johan sehingga tempat kelima. Dan untuk acara sekolah rendah, seni tari silat putera, seni tari silat puteri, juga tempur putera dan tempur puteri juga, kita akan memberikan sijil pencapaian termasuk pingat bermula daripada johan sehingga tempat kelima, sama juga seperti sekolah menengah tadi. Dan sijil penyertaan akan diberikan juga kepada semua peserta yang menyertai pertandingan ini. Okey, walaupun tidak mendapat tempat, kita tetap juga memberikan sijil penyertaan untuk menyokong pelajar dalam pemarkahan PJSK mereka. Okey, ini sedikit perkongsian dari segi jawatankuasa pengelola. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, para guru sekalian boleh melihat di skrin saya. Okey, dan untuk pertandingan silat ini, pihak JPN ataupun PIC-nya adalah di bawah Cikgu ataupun Cik Muhammad Kamal bin Abdul Latif. Okey, seterusnya untuk di peringkat jawatankuasa pengelola pula, adalah di bawah kendalian ataupun diselaraskan oleh Encik Jusnizan bin Ramli dan dibantu oleh Encik Ahmad Tajuddin selaku penolong penyelaras ketua pertandingan, Encik Asri, SU, Encik Fuad, Encik Khairul Azam dan panel penapisan yang terdiri daripada Encik Jusnizan, Encik Ahmad Tajuddin, Encik Asri, Encik Fuad dan juga Encik Khairul Azam. Okey, kemudian dari segi jawatankuasa pengelola pula, dari segi juri-juri pertandingan lantikan JPN Perak,
So kita ada 3 panel untuk seni tari silat sekolah menengah lelaki perempuan, 3 juga untuk tari silat lelaki perempuan sekolah rendah. Untuk seni tempur sekolah menengah lelaki perempuan juga 3 panel akan dilantik melalui teknikal JPM Perak, dan seni tari tempur lelaki perempuan sekolah rendah 3 panel juga daripada teknikal JPM Perak. Okey, sedikit perkongsian dari segi catat alih cabaran pencak silat KPM 2021 ini. Sekala apa kita dapat lihat di skrin sekarang. Untuk makluman, taklimat pelaksanaan pertandingan cabaran telah pun diadakan untuk jawatankuasa pengelola melalui Google Meet pada 2 Julai 2021. Seterusnya, taklimat jawatankuasa teknikal dan silat seni juga JPN Perak juga telah pun diadakan pada 4 Julai 2021. Okey, seterusnya satu pengurusan PT daerah ataupun taklimat pengurusan PT daerah telah untuk taklimat bersama jawatankuasa teknikal dan jurulatih silat seni di daerah telah diadakan pada 5 hingga 11 Julai 2021. Seterusnya juga, tempoh pengantaran link YouTube video kepada PT daerah bermula 12 Julai sehingga 6 Ogos 2021. Dan seterusnya, untuk ke pertandingan peringkat negeri perlulah diserahkan melalui PT daerah kepada seterusnya pertandingan peringkat negeri bermula 6 hingga 20 Ogos 2021. Seterusnya, penjurian berpusat secara online akan diadakan pada 23 hingga 25 Ogos 2021, dan keputusan pertandingan sekiranya tak ada apa aral insya-Allah akan disampaikan pada 27 Ogos 2021 lah. Okey, sekiranya kita diberi rezeki, mungkin pandemik ni dapat segera reda, insya-Allah mungkin kita insya-Allah jika ada rezeki kita akan adakan secara bersemuka sekiranya ada rezeki, insya-Allah, yang akan diadakan melalui JPN lah, UPBM JPN. Dan seterusnya, bagi peserta-peserta yang menang di peringkat negeri, so persediaan pasukan negeri untuk ke peringkat kebangsaan. Dan akhir sekali, pertandingan cabaran pencak silat KPM 2021 kebangsaan akan diadakan pada 12 hingga 17 September 2021. Okey, jadi ini adalah senarai jawatan pengurusi teknikal silat seni JPM Perak bagi tahun 2021 untuk setiap daerah di dalam negeri Perak ini ya. Okey, dan saya berada di nombor 13. Okey, jadi untuk info lanjut boleh scan QR code yang saya paparkan di dalam skrin ini untuk mendapatkan lebih informasi tentang pertandingan yang telah saya berikan penerangan sebentar tadi. Jadi sekadar itu dahulu penerangan saya berkaitan dengan pertandingan cabaran pencak silat KPM 2021. Jadi sekali lagi terima kasih saya ucapkan di atas kesudian dan kelapangan masa tuan-tuan dan puan-puan untuk mendengar penerangan saya. InsyaAllah sekiranya ada apa-apa kemusykilan boleh berhubung dengan saya seperti nombor yang saya telah nyatakan di skrin sebentar tadi. Jadi itu saja dahulu. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.